Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Alhamdulillah Auda, kita dapat bersama hari ini dari daerah Tutong. Seperti biasa, kita akan kongsikan antara maklumat semasa dan juga bahan yang telah disediakan oleh rakan sukses kita ya. Dan hari ini 27 Mei 2019, satu acara akan diadakan iaitu Majlis Khatam Al-Quran sempena bulan Ramadan bagi warga pejabat hal ehwal agama daerah Tutong. Dan majlis ini akan diadakan di bilik serbaguna pejabat hal ehwal masjid daerah Tutong ya, bermula pada jam 9 pagi ini. Jadi itu antara acara keagamaan ya, yang diadakan pada hari ini. Dan sebelum kita kongsikan lagi beberapa info lainnya, kita akan kongsikan juga satu bahan rakaman yang telah pun disediakan oleh rakan sukses kita mengenai dengan satu kegiatan keagamaan juga yang telah diadakan baru-baru ini di daerah Tutong. Jadi kita ikuti bahan rakaman ini. Bulan Ramadan merupakan bulan yang mempunyai keistimewaan dan keutamaan yang terkandung di dalamnya, di antaranya ialah dengan turunnya kitab suci Al-Quran. Justru, di bulan yang suci ini, umat Islam setentunya akan berlumba-lumba untuk melakukan amal ibadah bagi memperoleh ganjaran pahala yang berlipat ganda. Sehubungan dengan itu, baru-baru ini, Unit Tilawah Al-Quran dan Dikir, Bahagian Pelajaran Lanjutan, Jabatan Pengajian Islam, Kementerian Hal Ehwal Ugama telah mengadakan Majlis Khatam Al-Quran sempena Tadarus Al-Quran bulan Ramadan bagi skim Tilawah Al-Quran Remaja Daerah Tutong. Majlis diadakan bertempat di Sekolah Ugama Pangeran Anak Puteri Nur Ain Daerah Tutong dan hadir selaku tetamu kehormat majlis iaitu Yang Mulia Awang Alizan bin Haji Ramli, Ketua Unit Dakwah Daerah Tutong. Majlis Khatam Al-Quran Skim Tilawah Al-Quran Remaja merupakan kegiatan tahunan Unit Tilawah Al-Quran dan Dikir, Bahagian Pelajaran Lanjutan, Jabatan Pengajian Islam bagi memeriahkan lagi suasana bulan Ramadan dengan membaca Al-Quran. Antara lain, dengan adanya kegiatan sebegini, ia bertujuan bagi menggalakkan pelajar-pelajar untuk sentiasa membaca dan mencintai Al-Quran, di samping dapat memperbaiki mutu bacaan mereka agar dapat membaca Al-Quran dengan baik dan lancar. تقويم ثم
فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بلى ونحن على ذلك من الشاهدين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala yang mana pada hari ini kita dipertemukan lagi di dalam bulan Ramadan yang suci di dalam satu majlis yang begitu bermakna bagi pelajar-pelajar skim tilawah Al-Quran daerah Tutong. Saya Muhammad Taib bin Jainal selaku penyelaras kelas bimbingan skim tilawah Al-Quran di remaja bagi daerah Tutong. Alhamdulillah, skim ini adalah acara kita pada pagi ini adalah merupakan salah satu projek atau rancangan tahunan unit tilawah Al-Quran dan Dikir bahagian pelajaran lanjutan Jabatan Pengajian Islam yang mana bagi peringkat daerah Tutong ianya dikendalikan oleh bahagian skim tilawah daerah ini dan ianya melibatkan gerak kerja pengajar skim tilawah Al-Quran remaja yang berpusat di daerah ini iaitu di Sekolah Ugama Pengiran Anak Puteri Nelayan daerah Tutong. Mengenai dengan antara lain tujuan majlis pada pagi ini diadakan ialah ianya menyemarakkan dan memeriahkan suasana Ramadan dengan bacaan Tadarus Al-Quran. Selain pada itu, sebagai menunaikan tanggungjawab bagi memastikan bahawa semua pelajar-pelajar skim tilawah Al-Quran remaja khususnya daerah ini membaca Al-Quran di dalam bulan Ramadan. Selain pada itu, ianya menggalakkan supaya pelajar-pelajar sentiasa menghadapi dan membaca Al-Quran dengan baik dan lancar dan ianya dihasratkan supaya pelajar-pelajar dapat menghatamkan bacaan mereka sebanyak 30 juzuk setiap menjelangnya bulan Ramadan. Dan selain pada itu, ianya mengeratkan kerjasama dan perpaduan di kalangan pelajar, tenaga, ibu bapa dan semua bahagian yang terlibat. Majlis Khatam Al-Quran Skim Tilawah Al-Quran Remaja disertai seramai lebih kurang 24 pelajar Skim Tilawah Al-Quran Remaja daerah Tutong dan majlis diselajurkan dengan penyampaian sumbangan kepada seorang anak yatim yang mengikuti kelas Skim Tilawah Al-Quran Remaja. Diharap dengan adanya majlis sebegini, ia dapat mengeratkan kerjasama serta perpaduan di kalangan tenaga pengajar dan para pelajar dan sering bersatu untuk melakukan perkara kebajikan.